Untuk menyelesaikan masalah kesesatan lalu lintas, kita mencadangkan satu plan tindakan penyuraian trafik akan dilaksanakan dengan serta-merta, dan kita janjikan penyelesaian kepada kesesatan trafik dalam masa 3 tahun jika kita diberi peluang oleh rakyat. Kita tidak bersetuju dengan projek terowong dasar laut. Ia tidak selesaikan masalah. Kita juga menjanjikan tempat letak kereta akan kita wujudkan di kawasan-kawasan kritikal bagi membantu menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh banyak-banyak kawasan dalam bandar. Adalah mustahak untuk rakyat sedar dan untuk rakyat menyokong Barisan Nasional untuk mengelakkan krisis kesesakan lalu lintas di negeri ini. Pulau Pinang bakal berdepan dengan pelbagai krisis akibat daripada kegagalan untuk merancang dan kapasiti untuk melaksanakan. Dari awal lagi pada tahun 2008, apabila DAP mengambil alih, ini projek tempat letak kereta kancil di Bukit Bendera mereka tak dapat laksanakan. Kena rombok dan bina semula. Membazirkan kewangan. Sekarang, dia kata nak laksanakan terowong dasar laut. You percaya tak dia boleh buat? Yang kecil tak boleh buat, yang besar lagi tak payah tengok. Dia tak mampu buat.